9 artis Malaysia yang kahwin dengan kerabat diraja. Siapa je tak nak kahwin dengan orang kaya? Lebih-lebih lagi kahwin dengan raja. Memang hidup ini bagai mimpi, bak kata keklik. Salah satu peluang nak kahwin dengan anak raja ni mestilah kena jadi terkenal ya dok. Contohnya jadi artis. Bila jadi artis, ramailah peminat. Dan peminat tu pula boleh datang bukan sahaja dari rakyat marhain. Sultan-sultan pun boleh berkenan. Jadi apa kata, video kali ini kita senaraikan 9 artis Malaysia yang pernah kahwin dengan kerabat diraja. Nombor 1 adalah Norizan dan Sultan Yusof, Sultan Perak. Perkahwinan pelakon terkenal sekitar tahun 50-an dengan Sultan Yusof iaitu Sultan Perak telah mengangkatnya sebagai permaisuri Perak untuk beberapa ketika. Pada tahun 1955, seniman P. Ramlee buat persembahan di Perak atas titah Tuanku. Almarhum Tuanku ada berpesan kepada permaisuri Norizan supaya jangan pandang mata P. Ramlee sebab seseorang wanita boleh jatuh cinta kalau pandang mata P. Ramlee. Tapi disebabkan P. Ramlee ni mungkin style sangat, permaisuri Norizan pun terjatuh cinta dengan P. Ramlee. Hubungan cinta mereka ni kantoi disebabkan bil telefon istana melambung tinggi disebabkan permaisuri Norizan selalu bergayut dengan P. Ramlee. Tuanku pun ceraikan Norizan dan Norizan pun berkahwin dengan P. Ramlee. Perkahwinan Norizan dengan P. Ramlee bertahan 6 tahun je kerana wujud orang baru dalam hidup P. Ramlee iaitu Saloma. Lagu P. Ramlee yang berjudul Tidurlah Permaisuri adalah lagu khas dari P. Ramlee kepada Norizan masa diorang masih bersama. Sebentuk cincin biru yang kini disimpan di arkib negara Malaysia adalah antara kenangan cinta Sultan Yusof kepada Norizan ketika cinta masih ada. Nombor 2, selebriti Malaysia yang pernah kahwin dengan kerabat diraja iaitu Maria Menado dan Sultan Abu Bakar, Sultan Pahang. Primadona filem Melayu yang dahulu pernah digelar sebagai Grace Kelly Malaysia setelah bertemu jodoh dengan Sultan Pahang, almarhum Sultan Abu Bakar. Sebaik mendirikan rumah tangga, beliau membuat keputusan meninggalkan dunia lakonan dan mengakui tidak pernah menyesal dengan keputusan itu. Perkahwinan Maria dengan almarhum Sultan Abu Bakar dikunakan 3 orang cahaya mata iaitu Tengku Nur Ashikin, Tengku Idris dan Tengku Baharudin. Cinta mereka dibawa hingga ke akhir hayat baginda yang mangkat pada tahun 1974. Nombor 3, artis Malaysia yang kahwin dengan kerabat diraja iaitu Rafiah Buang dan Tengku Asmawi, kerabat diraja Pahang. Penyanyi yang terkenal dengan suara yang sedap dan wajah yang cantik, Rafiah Buang juga antara yang bertuah dipilih menjadi isteri seorang kerabat. Rafiah mengahwini kerabat diraja Pahang, Datuk Tengku Asmawi, Tengku Hussein pada tahun 1971. Maut memisahkan mereka apabila Rafiah meninggal dunia akibat barah payudara pada tahun 2002. Rafiah dikenang sebagai isteri yang sangat setia dan tidak pernah bersikap meninggi diri walaupun hidup diselimuti kemewahan dan kebahagiaan. Hasil perkahwinan ini, mereka dikurniakan Tengku Ahmad Ashraf, Tengku Khairil Ashraf dan Tengku Amirul Ashraf serta seorang anak angkat Nurul Iman Saleha. Nombor 4, selebriti Malaysia yang pernah kahwin dengan kerabat diraja iaitu Mazuin Hamzah dengan Pangeran Sufri, Adinda Sultan Brunei. Bekas anggota kumpulan Queenery M yang popular dengan lagu Cinta Palsu menggemparkan seluruh negara apabila dia dilamar putera diraja paling kaya di dunia ketika itu. Selain kisah cinta, Mazuin dan Sufri mendapat liputan meluas di media. Majlis pernikahan pasangan berkenaan yang diadakan di Istana Brunei juga diperkatakan sehingga bertahun-tahun lamanya. Namun, ikatan cinta yang dibina pada tahun 1987 terputus jua sekitar tahun 2003. Hasil daripada perkongsian hidup Mazuin dan Pangeran Sufri selama 11 tahun telah dikurniakan dengan 3 orang cahaya mata. Nombor 5, selebriti Malaysia yang kahwin dengan kerabat diraja iaitu Azrin dan Tengku Kamaruzaman, kerabat diraja Pahang. Artis Malaysia paling muda yang berkahwin dengan kerabat diraja ialah Azrin. Azrin berkahwin dengan Datuk Tengku Kamaruzaman ketika usianya baru mencecah 16 tahun. Nombor 6 adalah Fauziah Latif dengan Tengku Budris, cucunda almarhum Sultan Selangor.
Perkahwinan ini di saat-saat kegemilangan nama Fauzia Latif dalam industri seni sayangnya tidak dapat bertahan lama. Nombor 7, artis Malaysia yang kahwin dengan kerabat diraja iaitu Julia Raiz dan Tengku Abdullah, Tengku Mahkota Pahang ketika itu. Antara wajah Pan Asia pertama yang mewarnai dunia perfilman dan TV Malaysia, Julia disunting sebagai isteri Tengku Mahkota Pahang, Tengku Abdullah pada tahun 1993. Mereka dikurniakan 3 puteri. Nombor 8, artis Malaysia yang kahwin dengan kerabat diraja adalah Azrinas Mazhas Hakim dan Sultan Hassanah Bolkiah, Sultan Brunei. Pada tahun 2005, di usia 26 tahun, Azrinas Mazhas Hakim telah berkahwin dengan Sultan Brunei, Sultan Hassanah Bolkiah yang pada masa itu berusia 58 tahun. Dikurniakan dua cahaya mata, putera Abdul Wakil Bolkiah dan anak bongsu Sultan Brunei, puteri Amirah Wardatul Bolkiah. Namun, perkahwinan pasangan ini tidak dapat bertahan apabila bercerai pada tahun 2010. Nombor 9, artis Malaysia yang kahwin dengan kerabat diraja iaitu Emilia Henderson dan Tunku Harun, anak saudara Sultan Kedah. Emilia Henderson, seorang pelakon dan juga ada rancangan YouTube yang bernama Studio Sembang, pernah berkahwin dengan Tunku Harun yang juga anak saudara Sultan Kedah ketika itu pada 14 Ogos 2015. Emilia masuk Islam dengan nama barunya, Puteri Nur Emilia Tripura Henderson binti Abdullah. Pada 2018, Emilia mengaku yang dia dah bercerai dengan Tunku Datuk Harun Rashid Putra Tunku Anwar, tapi tak nak berkongsi tarikh yang sebenar. Pada 2023, Emilia ada tweet dengan mengatakan dia benci dipanggil janda kerana dianggap memberi gambaran yang kurang baik. Jadi itulah senarai 9 selebriti Malaysia yang pernah kahwin dengan kerabat diraja. Ada tak di antara korang ni menanam hasrat untuk kahwin dengan sultan? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Rush Daniel. Terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.